Godzilla. Ya, Mama? Okey. Sunyi buah bantal. Mana mainan adik tadi? Tadi adik letak sini. Mana? Abang nampak tak mainan-mainan adik? Tak ada, tak tahu. Mana kau letak? Adik tadi adik letak sini. Mama. Oh, kenapa ni, dik? Adik hilang. Kenapa dia panggil Mama pula? Adik, ni abang dah jumpa. Abang jumpa kat mana? Ada atas meja tadi tu. Kau ni kali letak barang, jangan bersepah tau. Cakap apa kat abang? Thank you, abang.